Selamat bersua semula guys. Video kali ini tangkap tayang bawa jalan-jalan ke Penang Street Art di Armenian Street, Georgetown, Pulau Pinang. Jalan Armenia atau Armenian Street ialah jalan sempit di dalam bandar Georgetown di Pulau Pinang, Malaysia. Terletak di dalam tapak warisan dunia UNESCO di bandar ini. Jalan ini telah popular sejak beberapa tahun kebelakangan ini untuk persembahan budaya dan seni jalanan yang kaya. Salah satu daripada segelintir tempat di dunia yang dinamakan sempena negara bangsa Armenia, Jalan Armenia atau Armenian Street pada asalnya adalah sebahagian daripada penempatan orang Melayu. Kemasukan orang Armenia dan Cina seterusnya membantu membentuk watak pelbagai budaya jalanan itu. Armenian Street juga merupakan tapak persidangan Sun Yat-sen di Pulau Pinang yang akhirnya menyumbang kepada kejatuhan Empire Qing pada tahun 1911. Hari ini, Armenian Street dikenali sebagai dinding foto ikonik kepada mural kanak-kanak di atas basikal yang terkenal oleh Ernest Zakharevich dan pelbagai bentuk seni jalanan lain serta rumah klan China, museum dan rumah kedai yang menjual barangan antik dan cenderamata. Pada asalnya, Armenian Street dipanggil Malay Land selepas penempatan orang Melayu yang pernah wujud di sekitar kawasan itu. Pengaruh Melayu masih dapat dilihat sehingga hari ini, terutamanya di sepanjang bahagian paling barat Jalan Armenia di mana terletaknya Museum Islam Pulau Pinang. Menjelang tahun 1808, jalan itu dinamakan semula sebagai Jalan Armenia kerana kemasukan pedagang Armenia yang tinggal di sepanjang jalan tersebut. Kita memasuki kedai menjual barang-barang antik iaitu basikal antik di Armenian Street ini. Pemandangan reka bentuk bangunan kedai di Armenian Street Pulau Pinang nampak serupa seperti bangunan kedai di kawasan Padungan, Kuching, Sarawak. Bezanya, Armenian Street ini dilalui oleh ramai pejalan kaki selain kenderaan seperti motosikal dan kereta. Terima kasih kerana menonton sehingga selesai video daripada Tangkap Tayang.